Assalamualaikum, resepi sotong sumbat bakar. Inilah bahan-bahan yang diperlukan dan saya menggunakan sotong saiz L. Dan panaskan sedikit minyak, tumis bawang putih 2 ulas yang telah diketuk dan dicincang dan bawang holen separuh dipotong dadu. Bila bawang dah naik baunya, masukkan 2 biji telur dan kacau-kacau rata. Satu sudu lada hitam yang telah ditumbuk, secubit kiub ayam, satu sudu kecil lada sulah, satu pokok daun sup. Masak sehingga hancur, kemudian siap dan tutup api, biarkan dia sejuk sekejap. Barulah disumbat ke dalam sotong. Sumbat bagi dia penuh dan tolak-tolak ke dalam sedikit supaya isinya padat. Dan masukkan kepala sotong, cucukkan lidi. Sapukan sedikit minyak pada pan, kemudian masukkan sotong. Panaskan sekejap saja, dalam 1 minit saja supaya air sotong keluar. Buka api yang besar, biar sotong mengecut sedikit. Okey, bila dah nampak sotong kecut sedikit, pindahkan sotong ke dalam oven. Masak pada suhu 200 selama 8 minit. Siapkan sos pencicahnya. 2 biji cili merah Thai, 5 ulas bawang putih dan 1 pokok daun ketumbar. 2 sudu air. 2 sudu air limau nipis. Masukkan kicap manis atau kicap masin, 1 sudu saja. 2 sudu sos ikan. 2 sudu madu. Kalau nak lebih manis sedikit, tambah setengah sudu lagi. Dan kisar sehingga lumat. Kemudian masukkan mayonis. Masukkan sebanyak 5 sudu. Okey, sotong pun dah masak. Bolehlah dihidang bersama sos tadi. Selamat mencuba sotong sumbat bakar. Jumpa lagi di menu yang seterusnya. Jangan lupa like dan share, subscribe YouTube channel saya. Terima kasih. Bye.